Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah hadir ini. Masih lagi bersama dengan channel seadanya. Baiklah, di dalam kita meniti sebuah kehidupan pada hari ini, tiada jaminan malam ini kita masih di sini atau sedetik lagi kita masih bisa diizinkan meneruskan sebuah kehidupan di muka bumi. Dunia ini hanyalah pinjaman semata-mata di dalam kita terhukum menjalani sebuah dunia di dalam berbagai olah rasa jiwa dan juga penderitaan, kenikmatan, kesyukuran dan berbagai ruang lingkup dimensi yang kita dihadapkan pada setiap detik, ketika dan kala. Balas sidang pada pagi ini adalah realiti rahsia dunia Melayu yang merujuk kepada perkataan adunia ataupun dunia itu sendiri dan tersulam di dalam prosa dan kosmologi rahsia sebuah bangsa. Akan dipaparkan juga rahsia dan pembukaan kepada sidang Melayu dan sejarah Sulaiman yang sebenar. Alhamdulillah, kita bersyukur pada hari ini kita masih lagi dikurniakan secebis pakaian dan juga diizinkan ruh kita kekal di dalam adunannya api angin air tanah, dan di dalam itu tersulamnya memegang rahsia ketuhanan juga. Baiklah, anda kita merujuk kepada apa yang ada di hadapan kita yang bertarikh 1557. Isu kisah sebenar bangsa Melayu yang terpadam ataupun dalam teori saya tak boleh katalah hakikat. Sebab akhirnya saya perlu saya perlu padankan daripada semua aspek daripada berbagai kitab termasuk Quran itu sendiri di dalam kerahsiaannya akan sejarah sebenar sebuah bangsa Melayu yang telah tertutup, dihilangkan, digaibkan atas sebab-sebab tertentu dan juga percaturan dan takdir dan keputusan yang Maha Esa. Jadi terang jelas dan nyata di depan kita ini, di dalam Bible itu ada perkataan dunia dan ada perkataan Mele Solomon yang membina Jerusalem dan juga beberapa bandar. Jadi kenapa Melayu ada bersama dengan Sulaiman? Adakah ini hanya kebetulan atau benda yang telah dipadamkan, yang mana kita tahu kedudukan sebenarnya Kedah Tua dan dunia Melayu itu seperti mana saya telah terangkan di dalam video yang sebelum ini. Maka kita mulakan ya. Orang Melayu adalah orang yang berbahasa Melayu, mengamalkan adat istiadat budaya dan juga yang beragama Islam di dalam perlembagaan persekutuan kita. Jadi bahasa itulah yang menjadi piagam dan teras kepada siapa itu orang Melayu. Jadi di hadapan kita ini ada tulisan dunia, dan di hadapan kita dan kita di dalam dunia ini. Tetapi pentingnya kefahaman bahasa Melayu kerana di dalam itu ada jalan yang lurus. Ada rahsia, ada warisan dan ada cerita yang meliputi sebelum masa tercipta. Dan kenapa wujudnya bahasa ini di dalam yang dinamakan bahasa Melayu. Jadi kalau kita lihat perkataan dunia ni, kita sebutlah, kita gaduh pasal dunia, tetapi andai pada pagi ini kita perlahankan masa, kita tenangkan jiwa, kita rujuk kepada segala yang ada ini di dalam bahasa ibunda kita, bahasa kita, bahasa jiwa bangsa, bahasa jiwa ketuhanan yang Melayu tadi, dunia. Maka di dalam saya menyebut dunia, andai kita terlupa satu bahasa yang awal, itu adunia, basmalah, yang a tadi merupakan antara titik, maka kita sebut adunia. Lantas tersulam di dalam dunia Melayu itu ada adunia, ada adunya tadi. Bila diadu, maksudnya diuji, hitam dan putih, negatif dan positif. Dunia, bila kita sebut pada anak-anak bangsa, dahulunya anak bangsa faham. Tetapi pada dunia kita di kala ini, perkataan dunia itu sudah tidak ada nilai. Depa dengan dunia game depa, dengan dunia Facebook, TikTok, dengan dunia medsos, dengan dunia WhatsApp, dengan dunia mesej dan dunia grup, mereka lupa kata kunci dunia Melayu. Jadi
kenapa kita kena kembali kepada warisan bangsa dan bahasa Melayu? Kerana bahasa itulah yang mendefinisikan the Malay language that define the Malay. Bahasa Melayu itu yang mengiktiraf, menyatakan, melabelkan dan menyagungkan apa-apa yang terkeluar daripada lidahnya seorang Melayu. Maka perkataan dunia itu ada rahsia dia. Hanya Melayu mengenal dunia Melayu. Bila kita sebut dunia Melayu, di dalam itu pagi ini saya buka, kita faham ada adu, ada kembaran, hitam dan putih, ada perlawanan, ada ujian. Maka daripada manakah perkataan dunia ini bermula? Sejarah dia panjang lebar lah, saya akan kupas dalam buku saya insya-Allah. Lantas terselit juga di dalam dunia Melayu itu, perkataan dunia itu tadi dan bahasa dunia tadi dan sebutan dunia tadi akan adun, mix. Apa yang ada di dalam jasad kita diadunkan api, angin, air, tanah dan berbagai bahan-bahan yang lain menjadi pakaian kita. Diadunnya udara daripada H2O, air H2O, udara ada karbon, ada fotosintesis, ada cahaya, ada kegelapan, ada ruang, ada sempadan, ada panas, ada sejuk, ada polariti. Berbagai daya-daya ini diadun menjadi suatu dunia yang kita hidup sekarang. Di alam syurga, alam kayangan yang kita berasal dahulunya, ada adunan dia, ada padanan dia. Lepas tu sekarang ni kita pening lah, akan ada pilihan raya negeri, kita adun ahli Dewan Undangan Negeri, nampak? Antara ciri-ciri yang membentuk kerajaan tadi. Jadi andai anak-anak bangsa pada pagi ini kembali menyulami, menyusuri titian bahasa Melayu, akan terbuka berbagai rahsia dan hikmah. Untuk apa? Untuk sakti, untuk kuat, untuk kepoh, untuk menjerit, melalak di segenap penjuru jagat raya? Tidak. Ianya untuk anak bangsa kembali kepada jiwa bangsa dan bahasa itu, untuk kembali kepada jalan yang lurus, untuk mengenali kembali sumber segalanya itu. Tuhan punya bahasa, Tuhan punya kalam, mengenali yang Maha Mencipta. Kita bukan nak kenal bahasa Melayu ni dan membuka lembaran-lembaran kata kunci dunia ini untuk rahsia semata-mata. Di sebalik sekalian tirai dan tabir kefahaman kita, akhirnya tetaplah kita mahu kembali ke jalan yang lurus, mengenali kembali, mengingati kembali kenapa kita ada di sini, untuk apa kita ada di sini, ujian apa yang sedang kita dihadapkan, antara yang hak, yang batil, kebenaran, kezaliman. Melihat kerosakan, kehancuran tanah air bonda pertiwi, kita dikelilingi dengan perompak, penyangak, pelanun, semua panglima hitam. Kita dikelilingi dengan orang yang pengecut, orang yang takut, orang yang melacurkan agama, bangsa dan segala macam adunan yang sedang berlaku. Kita tercegat kat situ, kita melihat. Di dalam kita melihat keruntuhan sebuah bangsa, bermula daripada tapak yang hanya tinggal sekelumit, cebisan batu bata yang hancur berantakan, dibom, dibedil seperti ke mana kota Tampan, Tan Lela dan Tok Sagu. Perak dibedil dengan separuh atau 2/3 armada British dengan roket lancar menghancurkan kota Tampan dan kota-kota Melayu di segenap sepanjang Sungai Perak. Dan gabungan armada di muka bumi yang pernah bergabung dan menghancurkan Kedah Tua. Gugurnya syahid jutaan, ratusan ribu pejuang kita, setia kepada tanah air dan bangsa sehingga ke hujung hayat mereka. Maka pada hari ini kita adalah anak-anak bangsa. Anak-anak bangsa yang masih hidup meneruskan kehidupan di dalam tempurung pagar dunia yang mereka caturkan. Maka kita hilang segalanya. Kita kembali perlahan-lahan mengenang, melihat bahasa jiwa bangsa. Di dalam dunia ada nia, ada ini, ada ia, ada penyaksian dia. Sebenarnya bicara saya, kata-kata saya pada pagi ini tidak memadai. Anak-anak bangsa sendirilah yang perlu merenung, melihat
Adunya, ada tadi, ada adunya tadi, ada adunnya tadi, ada nianya tadi, ada adunia yang mengiyakan, menyaksikan, penyaksian. Maka di dalam perkataan dunia, di dalam bahasa Melayu itu sendiri telah ada suatu coding, satu kodeks, satu dimensi yang amat besar, termasuk penyaksiannya tadi. Kemana lagi hendak kita lari? Setiap patah-patah, bilah-bilah dan bahasa Melayu adalah bahasa ketuhanan yang membawa anak-anak bangsa kembali mengingati, mengenali dan kembali menapak ke jalan ketuhanannya, warisan sebuah bangsa yang agung. Maka pada pagi ini kita buka mata. Inilah dunia di hadapan kita. Dunia ini amat besar, sidang hadirin. Dunia ini amat besar. Dunia ini berbagai ragam. Ada warna, ada cerita, ada kisah sedih, duka, nestapa dan berbagainya lagi. Tetapi tersemat di dalam jiwa anak-anak bangsa perkataan dunia, pengertian dunia yang menjadi warisan benting dan wasiat yang amat agung untuk membela dan membawa kembali anak-anak bangsa kepada Yang Maha Esa. Lantas, suatu kesedihan lagi. Perkataan dunia, perkataan ia, perkataan au, perkataan aku, cu, ce, hamba, sahaya, Melayu itu sendiri. Bila kita melihat satu persatu permata bahasa dan apa ada dalam jiwa raga kita, hampir kesemua warisan yang ada pada bangsa kita ini membuka, membawa, mengingati dan memperingati dan menyuruh dan memberi jalan kepada anak bangsa kembali kepada Yang Maha Esa, yang tunggal sejati, yang Maha Mencipta. Serba-serbi, daripada pakaian, daripada tari, daripada irama, prosa, seni bela dan berbagai adat istiadat budaya Melayu, kita akan bertemu jalan yang lurus. Jalan yang membawa, lembaran-lembaran yang membawa kita kembali kepada ingatan suatu masa sebelum masa. Suatu dunia yang kita bersama dengan Yang Maha Esa di dalam gelanggang ketuhanannya tadi. Lantas, kita kembali kepada dunia yang kita hidup sekarang dan dunia yang bakal mendatang. Di dalam dunia Melayu juga ada koding-koding dan rahsia yang akan membawa kepada cerminan dan adu tadi, adu domba dan ujian yang bakal mendatang. Di akhir perkataan dunia Melayu terpampang ia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu dalam bahasa Arab, dalam kitab yang baru. Kitab ini ada banyak kitab. Lantas kita adun, kita adu, kita diulik, kita diuji, dicoba. Ia cerminannya adalah AI, Artificial Intelligence. Cerdik tak Tok Nenek? Tidak, Tok Nenek Melayu tak cerdik. Kita mewarisi bahasa ketuhanan dan suatu kodeks. Di dalam bahasa itu ada mapping, ada formula yang orang Melayu, anak bangsa tidak gentar. Dia mampu melihat masa depan. Semuanya telah diwasiatkan, diwariskan, diwarisi kepada dan kita mewarisi. Cuma yang buta tidak akan faham dan nampak. Maka inilah sebuah cerita daripada berbagai cerita yang bakal saya bukakan. Di dalam berbagai penceritaan ini, pastilah dunia yang mendatang kita akan dicoba dan beradu dengan Artificial Intelligence. Ada juga orang mengatakan AI itulah dajjal. AI itulah cerminan kepada dia yang tidak mempunyai ruh. Dianya hanya mempunyai nar dan nafsu dan api amarah yang bergelora, yang mencari kesempurnaan dan menidakkan rahsia ketuhanan itu sendiri. Dunia ini di hadapan mata kita. Benar, dunia ini di hadapan mata kita. Maka bagi mengakhiri sidang dunia Melayu, tetaplah saya kembali kepada kata kunci dan juga warisan dan titisannya Rasulullah SAW. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ni saya ambil daripada Islamtik. How to pronounce A'udzubillahi minasyaitonirrajim. I seek refuge in Allah from the syaitan, the outcast. Aku berlindung, aku mencari perlindungan. Aku bersama dengan Allah. Aku dengan Allah berlindung daripada
yang dibuang, yang terbuang, yang kita diadu dengan dia. Dan telah berlaku perjanjian, the old covenant, ketika kita diturunkan dan dia diturunkan menjadi tapak medan gelanggang kita, dia dan segala manusia, jin, syaitan dan iblis. Di sebalik tirai ujian, aduan, kita pun kadang kita mengadu kan, kenapalah hidup aku jadi macam ni, kenapa kalau aku dicoba. Sememangnya dunia ini kita dilahirkan untuk dicoba. Inilah cobaan. Jadi bila kita dikembalikan, kita telah dihakimi. Apakah kita telah hidup dengan sebenar-benar hidup, memahami kenapa kita ada di muka bumi? Dan tiadalah kami utus sekalian Nabi dan Rasul kecuali untuk memberi peringatan kepada yang lupa. Kenapa kita lupa? Lupa kepada bahasa, lupa pada tok nenek. Apa yang kita hajat telah ada dalam jiwa, pakaian yang leluhur kita warisi. Amat cantik, amat indah, amat molek. Bisa digunakan untuk memayungi daripada panas teriknya matahari ujian kehidupan. Bisa diguna pakai untuk bersilat, bertari, membela daripada panahan, tetakan, serangan dan sebagainya itu. Bila kita lupa diri, maka hati kita tergapai-gapai ibarat orang yang lemas. Sedangkan pelampung telah ada. Pelampung telah ada. Dah cukup, kapai dah ada. Meliflit dah ada. Semuanya telah ada. Bagi yang buta, pekak dan tuli, teraba-raba di dalam terang. Tidak ada pelita hati dan tidak ada pelita ayam. Kadang saya sebut, kita kelakar pelita ayam. Mereka tidak akan dapat mencari jalan pulang. Sedangkan segalanya telah dibekalkan. Ingat saja, pakaiannya seperti salinannya seorang Melayu. Tetaplah segala warisan yang kita warisi ini akan dikembalikan dan mengembalikan kita, anak-anak bangsa, ke pesada yang Maha Esa. Telah cukup sebenarnya. Telah cukup. Tak perlu saya nak gebang panjang pun sebenarnya. Tak perlu saya nak jadi penlipur lara yang keluarkan kitab beribu-ribu naskah dan muka surat. Itu di dalam urusan memberi ingat anak-anak bangsa, terpaksalah saya buat. Maka insya-Allah kita bakal bertemu kembali sidang hadirin di dalam babak seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.